Baik penonton, bersempena dengan Bulan Kebangsaan dan Kibar Janur Gemilang, sudah pasti pelbagai pertandingan dianjurkan secara dalam talian. Mohon untuk anda sentiasa membuat semakan terlebih dahulu sebelum menyertai apa-apa pertandingan agar anda tidak menjadi mangsa skamer. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Bertemu lagi kita dalam Pastikan Sahih edisi Isnin 7 Ogos 2023 bersama saya Nadir Nordin. Kita mulakan dengan segmen Sahih. Benarkah pihak Majlis Belia Malaysia MBM ada menghantar SMS bukal bersifat provokatif dan menghasut? Ayuh kita dapatkan pencerahan terlebih dahulu. Untuk makluman, menurut kenyataan Majlis Belia Malaysia MBM, terpanggil untuk menjawab isu berkenaan suatu hantaran pukal khidmat pesanan ringkas SMS, message blasting yang seakan-akan mengaitkan MBM dalam hantaran yang bersifat provokatif dan menghasut. Pihak MBM ingin menegaskan bahawa hantaran tersebut bukan bersumberkan daripada pihak MBM atau mana-mana pertubuhan belia yang bergabung di bawah MBM. Justeru pihak MBM mengecam sekeras-kerasnya tindakan yang berniat jahat dan tidak bertanggungjawab oleh mana-mana pihak sepanjang kempen Pilihan Raya Negeri ke-15 ini. Malah sebarang usaha kempen yang bermatlamat memecah belahkan perpaduan dalam kalangan rakyat juga harus dielakkan oleh semua parti politik. Seterusnya, MBM akan mengambil tindakan lanjut dan suatu laporan polis akan dilaksanakan dalam masa terdekat bagi mengelakkan sebarang salah guna nama yang mengaitkan pihak MBM dengan keadaan yang tidak bertanggungjawab. Jabatan Perkhidmatan Awam di Facebook rasminya ingin merujuk kepada kenyataan media bertajuk penafian fitnah ke atas Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam bertarikh 4 Ogos 2023 yang didakwa dikeluarkan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam. Untuk makluman semua, kenyataan media tersebut adalah palsu. Pihak JPA tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan sumpama ini. Orang ramai diminta untuk tidak mudah percaya dan menyebarkan sebarang maklumat yang tidak sahih atau palsu di mana-mana platform media sosial. Sila rujuk laman sesawang atau Facebook rasmi Jabatan Perkhidmatan Awam. Tahukah anda wujud sindiket penipuan melalui email tawaran kompaun saman PDRM? Waspada terhadap individu atau pihak yang tidak bertanggungjawab yang mewujudkan taktik penipuan baharu melalui email. Menurut kenyataan Polis Diraja Malaysia PDRM, melalui Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT telah mengesan satu helah sindiket penipuan yang menghantar email secara meluas kepada pemilik email individu dengan menggunakan logo rasmi PDRM bagi memperdaya orang ramai. Halaman tersebut memaparkan notifikasi bahawa anda memiliki saman di bawah kesalahan lalu lintas yang tertunggak dan perlu dijelaskan segera. Jika tidak, anda akan diambil tindakan undang-undang. Pengguna seterusnya diminta membayar sejumlah wang secara dalam talian atau kandungan melalui pautan yang disediakan. Orang ramai dinasihatkan agar sentiasa berwaspada dan tidak membuat sebarang transaksi pembayaran melalui email seperti yang diwar-warkan. Kita beralih ke isu penjualan minyak masak paket bersubsidi dalam talian di platform media sosial. 60 premis telah diperiksa dan 3 kes sedang disiasat oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN. Ada apa-apa pelanggaran, saya akan berhubung dengan MCMC dan pihak penyedia platform ini untuk tindakan lanjut. Saya rasa ini satu perkara yang serius dan sekiranya ada apa-apa pelanggaran, insyaAllah pihak berkuasa tidak akan teragak-agak untuk melakukan tindakan ya, mengikut lunas undang-undang, insyaAllah. Perhatian semua, makluman palsu, pihak JKM ingin memaklumkan bahawa informasi yang tular di laman aplikasi WhatsApp dan Telegram berkenaan skim bantuan JKM adalah palsu. Orang ramai dinasihatkan untuk mendapatkan maklumat yang tepat mengenai bantuan JKM di laman portal rasmi JKM sahaja. Di manakah laman sesawang rasmi JKM? Anda boleh layari laman sesawang ini iaitu www.jkm.gov.my untuk mengetahui maklumat yang lebih lanjut. Ingat, tidak pasti jangan kongsi.
Kini kita ikuti kenyataan media Ketua Polis Daerah Ipoh berkenaan video tular mengenai operasi Samsing Jalanan di Jalan Jelapang Ipoh Perak. Pihak polis mengesahkan sepasukan polis daripada Ibu Pejabat Polis Daerah Ipoh telah menjalankan operasi Samsing Jalanan bagi membanteras aktiviti lumba haram di kawasan berkenaan antara jam 3 pagi hingga 6 pagi pada 6 Ogos 2023. Bagi insiden yang terpapar oleh video tular tersebut, seorang bapa kepada pesalah trafik telah hadir ke tempat operasi dan menunjukkan rasa tidak puas hati atas tindakan yang dikenakan. Pesalah trafik telah dikenakan 5 saman atas kesalahan tiada lesen, tiada nombor pendaftaran, tiada cermin sisi, ubah suai exhaust dan aksesori tidak sempurna pada motosikal. Pihak PDRM ingin memberi nasihat kepada para ibu bapa agar sentiasa memantau aktiviti anak-anak supaya tidak terlibat dalam aktiviti yang menyalahi peraturan-peraturan lalu lintas yang boleh membahayakan diri sendiri mahupun pengguna jalan raya yang lain. Seterusnya, kenyataan media Ketua Polis Komunikasi Korporat PDRM berkenaan penafian terhadap laporan berita yang menyatakan Menteri Besar Kedah sementara Datuk Seri Muhammad Sanusi ditahan atau dipanggil. Untuk makluman, tiada pihak daripada Bukit Aman atau Ibu Pejabat Polis Daerah di Kedah yang melakukan tindakan seperti yang didakwa oleh portal berita berkenaan. Oleh itu, pihak polis meminta Astro Awani yang melaporkan berita palsu tersebut membuat permohonan maaf serta menarik balik laporan berita yang disiarkan. Tindakan mengeluarkan berita yang tidak sahih boleh menyebabkan masyarakat keliru dan panik dan laporan polis akan dibuat bagi membolehkan siasatan dijalankan atas penyebaran berita palsu berikut. Dakwaan terdapat tawaran pemberian komputer Reebus percuma khusus kepada pelajar bagi tahun 2023 adalah tidak benar. Pihak MyCheck Malaysia mendapati tawaran itu merupakan helah memancing data iaitu phishing scam untuk mencuri maklumat peribadi seseorang. Scammer memperdaya orang ramai dengan meminta mereka menekan ataupun klik pada pautan mengisi borang bagi mendapatkan komputer Reebus tersebut. Sebenarnya, MyCheck telah membuat semakan fakta berkenaan dakwaan ini pada bulan Mac lepas. Hati-hati semua kerana maklumat palsu ini masih lagi ditularkan sehingga ke hari ini. Nak tahu lebih lanjut, anda boleh baca laporan penuh di www.mycheck.my. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Pastikan saya berehat seketika, kembali selepas ini dengan segmen yang seterusnya iaitu segmen semasa. Berita palsu, parah kepada masyarakat. Menyebarkan berita palsu. Tular di media sosial. Kerana anda boleh dikenakan tindakan undang-undang. Isu semasa dalam negara. Beroperasi dengan selamat. 20 universiti awam sedia ada. Menangani inflasi. Ini iaitu mengenai cacar monyet. Sebalik pada minggu ini, juga diramal boleh berlaku dalam maklumat terkini dan tepat. Bagi segmen notifikasi. Untuk minit-minit terakhir menyambut Hari Jantung Sedunia. Hentikan spekulasi. Pastikan sahih. Tak pasti, jangan kongsi. SPR telah menetapkan tarikh-tarikh penting seperti berikut. Saksikan secara langsung undi awal PRU DUN ke-15. Selasa, 8 Ogos, 8 pagi hingga 12.30 hari di TV1, saluran berita RTM dan RTM Klik. Thank you.
Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Ini adalah segmen semasa. Tapi sebelum itu, penonton, ramai di antara anda yang menanyakan kepada kami bagaimana untuk memastikan suatu berita itu benar ataupun tidak. Yang pertama, anda boleh salurkan ke portal sebenarnya.my. Yang kedua, anda boleh salurkan ke laman sesawang iaitu mycheck.malaysia. Baik, seterusnya, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menasihati setiap parti termasuk pembangkang supaya berkempen secara berhemah dan tidak mencerca pihak lawan menjelang minggu kedua kempen pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri ke-15 PRU DUN ke-15. Beliau yang juga pengerusi Pakatan Harapan PH berkata, sebaiknya gelanggang kempen pada PRU DUN ke-15 kali ini perlu digunakan sebagai platform untuk memberi penjelasan berkenaan isu semasa kepada rakyat. Sementara itu, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim turut hadir pada ceramah jelajah perpaduan madani yang berlangsung di Ampang, disambut meriah kira-kira 20,000 orang. Kehadirannya adalah bagi memberi sokongan kepada calon PH yang bertanding di kerusi N19 Bukit Antarabangsa dan N20 Lembah Jaya, masing-masing diwakili Kamri Kamarudin dan Syed Ahmad atau Ultimate. Terdahulu, kedua-dua calon menyampaikan manifesto kepada orang ramai meliputi isu pembinaan sekolah, isu lebuh raya NKVI yang belum siap dan masalah pekerjaan. Ceramah berkenaan turut diserikan dengan kehadiran penyanyi nombor satu negara, Datuk Seri Siti Nurhaliza. Cadangan untuk menjadikan kelapa sebagai komoditi negara akan dipertimbangkan. Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Perladangan dan Komoditi, Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, cadangan berkenaan akan dibawa ke peringkat atasan untuk dimutamadkan. Program tersebut antara pengisian program Trade Komoditi Zon Tengah Semenanjung 2023 anjuran Kementerian Perdagangan dan Komoditi. Datuk Seri Fadilah berpeluang berdialog bersama petani, usahawan dan komuniti koko sekitar negeri Selangor bagi mendengar isu dan permasalahan sektor penanaman koko serta mendapatkan cadangan penambahbaikan yang boleh dilaksanakan untuk mempertingkat pengeluaran biji koko dan pendapatan petani. Perkhidmatan Pesakit Luar Hospital Pengajar Universiti Sultan Zainal Abidin HPU Nizza yang dibuka kepada orang awam sejak 1 Ogos lalu telah menerima 312 pesakit setakat ini. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Khalid Nordin berkata, pengoperasian itu merupakan fasa pertama dan tiga lagi fasa akan dilaksanakan termasuk perkhidmatan pembedahan, kecemasan dan trauma. Pengoperasian sepenuhnya HPU Nizza akan bermula tahun hadapan. Menurut beliau, penubuhan HPU Nizza juga berfungsi mengurangkan kesesakan di Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu. Penerokaan bidang baharu seperti perkongsian sumber, penyelarasan data pesakit dan peningkatan kepakaran akan diwujudkan melalui kerjasama 8 hospital pengajar Universiti Awam di Malaysia termasuk Pusat Perubatan Universiti Malaya. HPU Nizza akan meningkatkan kapasiti dan kualiti latihan klinikal bagi pelajar perubatan dan sains kesihatan serta menyediakan kepakaran kesihatan yang berkualiti kepada penduduk Terengganu dan Pantai Timur amnya. HPU Nizza berkapasiti 200 katil dan memiliki lebih 60 pakar perubatan termasuk 862 kaki tangan. Ayuh, ini pula kami bawakan berita baik untuk penjawat awam. Satu pakej talian pasca bayar kepada penjawat awam akan diumum hari ini Isnin 7 Ogos. Jelas Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil, ia setelah pihaknya menerima aduan petugas barisan hadapan ketika mereka berada di lapangan. Selain itu, Kementerian Komunikasi dan Digital KKD juga akan berbincang dengan syarikat telekomunikasi Telco bagi menawarkan pakej internet lebih murah kepada petugas media. Beliau memberi jaminan akan membawa perkara berkenaan ketika perbincangan dengan syarikat Telco. Kementerian Pendidikan KPM sentiasa komited menyediakan pendidikan berkualiti kepada para pelajar termasuk murid berkeperluan pendidikan khas MBPK bagi memastikan golongan itu tidak tercicir. Pihak KPM sentiasa berusaha untuk menambah baik akses MBPK bagi memastikan sistem pembelajaran golongan itu lebih kondusif.
menerajui maknanya dari segi kemajuan dan juga kejayaan murid-murid Kepulauan Khas, khususnya dengan segmen-segmen yang akan diberikan penghususan selepas. Saya percaya anak-anak yang Kepulauan Khas juga boleh menyumbang kepada pembangunan negara dan menyumbang kepada kemajuan pendidikan negara. Yang paling penting adalah memberikan mereka akses dan menyediakan fasiliti yang cukup. Kementerian Kesihatan KKM akan mengkaji keperluan pemberian vaksin influenza kepada rakyat terutama golongan berisiko sekiranya diperlukan. Menterinya Dr. Zaliha Mustafa berkata, bagaimanapun setakat ini, kes jangkitan influenza dalam negara adalah terkawal dan pemberian vaksin di peringkat awal hanya akan melibatkan petugas KKM yang bekerja di barisan hadapan. Tambah Dr. Zaliha, fasiliti kesihatan awam yang ada di seluruh negara juga mencukupi bagi menampung jumlah pesakit jika terdapat peningkatan kes influenza dalam masa terdekat. Berdasarkan data KKM untuk Minggu Epidemiologi ke-30 pada tahun ini, kadar konsultasi kes penyakit seperti influenza, ILI, di klinik kesihatan adalah 6.3%, menurun berbanding minggu sebelum itu iaitu 6.4%. Kadar kemasukan ke hospital pula adalah 7.1%, juga sedikit menurun. Kes setakat minggu akhir ini menurun dan keadaan terkawal. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan syarikat penerbangan Batik Air telah dipilih sebagai pengendali bagi laluan Kuala Lumpur ke Istanbul Sabiha Gökçen International Airport. Penerbangan akan bermula pada Oktober depan. Ia susulan komitmen pelaburan Malaysia Airport Holding Berhad sebanyak £200 juta di lapangan terbang antarabangsa Istanbul Sabiha Gökçen. Rekod mencatatkan jumlah perdagangan Malaysia dengan Turki pada 2022 berjumlah $4.62 bilion, iaitu peningkatan 12.6%. Lembaga Pertubuhan Peladang LPP Perlis akan terus memainkan peranan dalam usaha memperluaskan pelaksanaan program jualan agro madani di seluruh Perlis bagi membantu rakyat dalam menangani kos sara hidup. Di samping meningkatkan pendapatan usahawan agro makanan dalam kalangan ahli pertubuhan peladang kawasan. Sasaran sebanyak 8 program jualan agro madani melibatkan 6 pertubuhan. Pertubuhan peladang kawasan PPK sehingga September ini mampu dicapai dengan sokongan padu daripada pelbagai pihak termasuk ahli dan usahawan PPK. Pengarah LPP Negeri, Roshidah Ahmad berkata, sehingga kini sebanyak 5 program jualan agro madani telah dilaksanakan dengan melibatkan lebih 20 usahawan di bawah PPK dengan nilai jualan mencecah RM112,000 yang memberi manfaat kepada lebih 10,000 ahli PPK. Program jualan agro madani mampu menjamin ketersediaan bekalan agro makanan dan memberi pilihan kepada ahli PPK mendapatkan bekalan agro makanan pada harga berpatutan. Sehingga kini, sambutan yang diterima daripada ahli PPK setiap kali jualan agro madani yang berlangsung sangat menggalakkan. Dan LPP menyasarkan agar kesemua 27,000 ahli PPK menerima manfaat. Selain jualan produk agro makanan, turut diadakan pameran dan khidmat nasihat input pertanian dan pemeriksaan kesihatan percuma kepada pengunjung. Seramai 200 pekebun kecil orang asli dikalak menyertai Koperasi Penanaman Sawit Mampan KPSM yang menawarkan faedah bagi meningkatkan produktiviti penanaman sawit. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, ini bagi memastikan masyarakat orang asli berpeluang menikmati pelbagai inisiatif dan bantuan yang disalurkan kerajaan. Datuk Seri Fadilah yang juga Menteri Peladangan dan Komoditi berkata, pihaknya turut mencadangkan pelaksanaan integrasi pertanian di kalangan pekebun kecil orang asli bagi membantu mengukuhkan sumber pendapatan tambahan sekaligus membantu menyumbang kepada bekalan makanan negara.
Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Seperti biasa, untuk mendapatkan sumber berita yang benar, tepat dan sahih, anda boleh ikuti media sosial rasmi kami seperti di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube. Jangan lupa TikTok dengan carian Berita RTM. Pastikan saya berat sekali lagi kembali selepas ini di minit-minit yang terakhir dengan segmen notifikasi. Jangan ke mana-mana. Pentas Sitara Bintang Klasik 2023. Pencarian bakat kami teruskan untuk mencari sitara yang sebenar. Sertai kami dalam uji bakat bintang klasik di lokasi-lokasi berikut. Zon Sarawak, Sabtu 5 Ogos di RTM Miri dan Ahad 6 Ogos di RTM Kuching. Zon Sabah, Sabtu 12 Ogos di RTM Tawau dan Ahad 13 Ogos di RTM Kota Kinabalu. Zon Utara, Sabtu 19 Ogos di RTM Kedah. Zon Timur, Sabtu 26 Ogos di RTM Terengganu. Zon Selatan, Ahad 3 September di RTM Johor. Dan Zon Tengah, Sabtu 9 September di Auditorium P. Ramli, Angkasa Puri, Kota Media. Syarat-syarat penyertaan, berumur 18 hingga 30 tahun, warga negara Malaysia, solo, duet atau berkumpulan, kategori lagu 50-an hingga 90-an. Layari laman sosial Radio Klasik, menggamit kenangan. Pentas Sitara, Bintang Klasik 2023. Saya datang KL ni tahun 2020. Tapi saya datang sebab tanggara lah. Tak ada family, tak ada apa. Daripada kat kampung, saya memang tak ada kerja. Tapi saya datang ke KL niatnya nak ubah hidup. Dapat kerja swasta, adalah gaji banyak sikit. Tapi sebabkan PKP, saya kena cancel kontrak. Jadi saya tak dapat nak teruskan saya punya perjuangan. Tapi sebabkan ini memang saya punya impian nak jadi food rider. Tapi saya tak ada lesen, saya tak ada apa, saya tak ada motor. Ini pun motor pun mutabang. Susahlah sebab saya kena catur makanan. PKP memang buat saya buntu sikit kadang-kadang. Saya memang tak ada lesen mula pada awal. Tapi sebab nak buat lesen zaman sekarang pun memang makan masa satu, makan duit satu. Jadi saya tangguhkan dulu sebab memang saya nak kena makan juga kan. Nak catur makanan satu hal, apa tu pakaian lagi. Macam dalam hidup ni saya pegang satu benda. Daripada awal sampai habis saya pegang satu ayat iaitu inna ma'amalu biniat. Saya mulakan sesuatu perkara semua benda dengan niat. Kalau ada niat dengan baik, insyaAllah Allah tolong saya. Saya still nak perjuangkan, saya nak still nak dapatkan lesen B2 tu. So satu hari tu saya tengok berita. Saya tak tahu memang itu yang ditakdirkan oleh Allah untuk saya berjaya. So saya tengok my lesen B2 ni, saya terus buka Google dan check out lah pasal benda ni. Bagusnya my lesson B2 ni dia dapat bantu golongan muda macam saya daripada kita orang naikkan kadar pengangguran negara. Jadi adanya lesson B2 ni dapat apa tu jimatkan orang punya wang supaya buat lesen. Kan memang zaman sekarang memang mahal. So my lesson B2 memang sangat baguslah untuk anak-anak muda zaman sekarang. Dan pendapatan saya untuk buat e-hailing ni bolehlah. Kadang-kadang cukup makan. Kalau ada lebih rezeki tu, still boleh menyimpan. Alhamdulillah cukup makan. Tapi untuk saya, inisiatif My Lesson B2 ni kena diteruskan. Dalam masa yang sama, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak dekat kerajaan sebab tubuhkan inisiatif My Lesson B2 ni. Dalam masa yang sama, rakyat juga boleh membantu ekonomi negara dan mengukuhkan lagi bersatu padu antara rakyat dan juga menstabilkan ekonomi negara. Baik penonton, kembali lagi kita dalam Pastikan Sahih. Adakah anda sudah kibarkan jalur gemilang bersempena dengan Bulan Kebangsaan dan juga kibar jalur gemilang ini? Ayuh sama-sama kita kibarkan jalur gemilang. Baik, ini adalah segmen yang terakhir iaitu segmen notifikasi di mana kami akan war-warkan kepada anda hebahan yang perlu anda ketahui dan sertai. Seperti biasa kita mulakan dengan naratif khas. Ya, jangan lupa untuk saksikan naratif khas pada malam ini, topiknya suka untuk saya bacakan iaitu gaji progresif demi poket rakyat. InsyaAllah poket saya dan poket anda akan
akan penuh. Kita kena usaha lebih, ya. Jangan lupa untuk saksikan pada 9 malam ini, 7 Ogos 2023, Isnin, di saluran TV 1, saluran berita RTM, MyTV saluran 123, juga untuk mudah di mana saja anda berada, muat turun aplikasi RTM, klik ke telefon pintar anda. Manakala untuk berinteraksi, bertanyakan soalan, anda boleh terus pergi ke Facebook Live Berita RTM dan jangan lupa untuk sertai juga TikTok Live Berita RTM. Kita teruskan dengan program yang hangat, iaitu program debat model baharu ekonomi Malaysia pada hari Rabu ini, iaitu 9 Ogos 2023, 9 malam. Ya, saksikan pertembungan dua insan hebat, tokoh hebat ini pada hari Rabu ini, 9 Ogos 2023, 9.30 minit malam di saluran TV 1. Siaran serentak di saluran berita RTM. Juga terselit di situ Astro Awani dan juga kita ada RTM Klik untuk anda saksikan di mana saja anda berada. Ayuh ingat, temu janji kita. Janji temu kita iaitu 9 Ogos 2023, Rabu 9.30 minit malam. Ini pula kami bawakan kepada anda perhatian tiket feri percuma. Semua pengguna feri warga negara dan bukan warga negara dapat menikmatinya pada 7 Ogos iaitu hari ini hingga 6 September 2023. Ya, anda dapat saksikan jadual terbaru feri Pulau Pinang berkuat kuasa pada 7 Ogos 2023, hari bekerja dan hari minggu. Hotline number untuk anda hubungi jika ada sebarang pertanyaan adalah 04-3102-363. Saya ulang sekali lagi, 04-3102-363. Ini pula adalah skim perubatan madani kini memasuki fasa 2. Manfaat rawatan, ya, untuk maklumat anda, RM250 untuk isi rumah berkeluarga, RM125 bagi warga emas tanpa pasangan, manakala bagi anda yang bujang RM75. Ya, fasa rintis kita dapat lihat fasa kedua dan fasa ketiga. Fasa rintis pelaksanaan bermula pada 15 Jun 2023. Fasa kedua, sasaran pelaksanaan bermula minggu kedua Ogos 2023 dan fasa tiga, sasaran pelaksanaan bermula September 2023. Ini pula kami bawakan Karnival Kejaya My Future Jobs bersama Hawa Malaysia, Perkasa Wanita dan Keluarga. Bermula 9 hingga 10 Ogos 2023, 9 pagi hingga 5 petang pada bertempat di Padang Bola Sepak Komuniti Orang Asli, Batu 12 Gombak. Dan ini pula yang terakhir kami bawakan kepada anda, amalkan 3T. Apa pula 3T, ya? Elak jadi mangsa skema dengan tanya, teliti, tidak terburu-buru. Tanya, dapatkan maklumat peniaga atau syarikat. Semak sama ada nombor telefon atau akaun bank peniaga terlibat dengan kes penipuan atau tidak. Teliti, nilai sama ada harga ditawarkan too good to be true ataupun betul. Tidak terburu-buru. Jangan mudah teruja dengan tawaran harga murah dan terburu-buru dalam membuat pembayaran. Amalkan gaya hidup sederhana dan belilah ikut keperluan dan kemampuan. Ukur baju di badan sendiri. Ya, kita kena amalkan, ya, kata-kata itu. Dan untuk maklumat anda semua, pastikan saya untuk edisi Isnin sampai di sini saja. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada hari esok, 8 Ogos 2023 pada pukul 2.30 minit petang di saluran TV 1 dan juga siaran serentak di saluran berita RTM. Untuk mudah di mana saja anda berada, muat turunlah aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda. Ingat, Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.